Pusingan akhir pertama Piala Belia 2019, juara bertahan PKNS FC gagal kutip tiga mata di laman sendiri apabila perlawanan berakhir seri tanpa jaringan menentang Terengganu TFC 4 di Stadium Majlis Perbandaran Petaling Jaya malam tadi. Turun selaku pelawat, dominasi skuad Penyu pada babak pertama begitu jelas manakala pasukan tuan rumah mengekalkan corak permainan bertahan sehingga whistle separuh masa pertama ditiup. Sedikit kekecohan berlaku pada babak kedua dan menyaksikan seorang pemain PKNS FC dilayang kad kuning. Sehingga tamat perlawanan, tiada sebarang gol dijaringkan. Keputusan itu memberi kelebihan kepada naib juara edisi lalu apabila perlawanan pusingan kedua bakal berlangsung di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah, Kuala Terengganu Sabtu depan. Setiausaha Agung FAM, Stuart Ramalingam turut hadir menyaksikan perlawanan akhir pertama malam tadi.